Assalamualaikum. Jomel lah bagi salam macam tu. Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Okay. Belum apa-apa lagi dah ada orang bagi buy call XRP Ripple. Okay guys, sorry lah semalam kita terpaksa postpone bursa chit-chat untuk minggu ini. Tapi kita kembali semula bersiaran mulai hari inilah sebab kita tengah, at the moment kita tengah ongoing juga kelas online Wyckoff selama 8 hari. Okay. So, hi Agnes, okay, hi Cik, hi Tuan Tam, okay. Hari ni, okay, baru 28 orang Right, so dipersilakanlah dialu-alukan untuk kongsi dan sebar-sebarkan video ini. Okay, sebab kita nak cerita mengenai bukanlah satu benda yang baru pun sebenarnya kan, digital cryptocurrency ni, but lately, okay, baru-baru ini, minggu lepas kita menyaksikan kenaikan ke Bitcoin ataupun cryptocurrency in general telah kembali menjadi hype semasa Alright. Okay. Suara saya okey kan? Okay, just lupa pula nak tanya tadi. Okay, testing suara okey ke tidak? Okay, salam perkenalan Tuan Ashraf Rosdi. Okay. Loud and clear dari Miri. Okeylah, Tuan Ashraf dah jawabkan, suara saya okey. Alright. So, apa yang you guys nak tahu mengenai kripto ni, mengenai Bitcoin ni? Okay. Ada apa-apa spesifik pertanyaan tak? Sebab kalau nak cerita pasal cryptocurrency ataupun Bitcoin to itself, benda ni sangatlah is a very technical topic lah, I would say. At least for me lah, sebab bila study, bila baca nak cuba fahamkan apa sebenarnya cryptocurrency ni, okay, dia sangatlah complex terms dia. So for those yang mungkin kurang mahir daripada segi aspek IT ni, memang nampak kalau dengar je term-term dia ni macam boleh mental block terus. Syariah compliance ke? Okay, kita akan discuss juga. Okay, kita akan discuss juga status syariah compliance ni ke tak. Okay, before that boleh lah share dulu kita punya video, bagi like sikit, bagi love sikit alright. So tak adalah saya rasa keseorangan walaupun saya ada teman lah hari ni, malam ni. How to buy, how to sell syariah compliant. Okay, boleh. Saya kalau nak saya jawab, minta tolong share Okay, kalau tengok testers apa yang komen-komen sekarang ni, baru Puan Agnes baru Makcik Wang yang baru keluar. Okay, dia punya status sebagai sharer. Okay, minta tolong kasih share lagi. Okay, sampai dah 50,000. Ya, betul Kita dikabarkan ataupun kalau kita tengok news lah, baca news, Bitcoin hampir-hampir mencecah 50,000 USD. Okay, satu Bitcoin. Okay. Alright. So that's not the first this time ini bukanlah kali pertama Bitcoin ada rally. Okay, tapi ini first time dia sampai nilai 50,000 USD itulah. Dan kalau dalam ringgit Malaysia kat 200,000 Saya ada kawan yang ada Bitcoin pada nilai dia 200 ringgit kan? Amjad? 200 ringgit Okay, ada kawan dia ada Bitcoin pada waktu itu 200 ringgit Saya tak sure lah kalau dia masih simpan lagi atau tidak. So kalau simpan 200,000. Okay. Haris Barui, Tuan Haris. Okay, apa khabar Tuan Haris? And 210,000 BTC. Okay, I think some of you yang some of our viewers tonight, anda tuan-tuan dan puan-puan semua mungkin ada yang lagi expert pun daripada saya mengenai Bitcoin ni, sebab saya bukanlah nak ajar ataupun nak kata apa mengaku diri ni expert dalam cryptocurrency Saya pun masih belajar juga sebab this thing is relatively new lah Okay. Tapi tak apa, insyaAllah malam ni kita just briefly go through lah apa kita nak cerita sikit mengenai kripto. Okay, kita nak tengok daripada segi aspek syariah compliance dia. Okay, macam mana nak jual beli semua tu lah ataupun kripto sebagai asset investment. Okay, kita akan tengok jugalah. Okay. Elon Pami minta doa lah Alright, so let's get into the program. Okay, terima kasih Cik Liza. Memang back screen saya pilih khas untuk tema malam ni. Kita akan cerita pasal Bitcoin. Okay. So kalau saya nak ke next slide, boleh ke Tuan Amjad? Okay, kalau saya tekan next. Okay. So apa yang menyebabkan berlakunya hype baru-baru ni Okay, basically first and foremost lah the recovery after COVID sebenarnya sebabkan di US sana diorang dapat stimulus daripada government. Macam mana saya nak back ke belakang? Dia lagging sikit ke? Kalau nak ke belakang, okay, satu lagi. Okay. Alright. So the reason kenapa Bitcoin soars nearing 50,000 for the first time is basically the influx of money lah disebabkan economic stimulus di USA, okay, and then ramailah orang yang ada easy money, okay, dan diorang memikirkan something else, dan memerlukan sesuatu untuk hedging purpose selain daripada gold, okay. Usually our traditional hedging purpose ataupun hedging tools, okay, dalam finance ni normally adalah gold. Tapi sekarang interest sudah berubah kepada Bitcoin. Okay. So kita pun nampaklah the relationship sekarang. Gold yang jatuh sebab economic recovery. Okay, tapi Bitcoin mungkin naik pula. Right? So tu satu. And then kita pun boleh nampak jugalah penerimaan dah mula berlaku open market reception kepada Bitcoin tu in terms of the usage. Tesla telah membeli 1.5 billion in Bitcoin. Okay, and then dia cakap, okay, soon expects to accept customer payments in Bitcoin. Okay, lepas ni kita boleh kumpul Bitcoin dan gunakan Bitcoin tersebut untuk beli kereta Tesla. Oh lama. Ini satu life goal juga ni. Okay, so bila mana dah berlaku this kind of reception, the big money, okay, dah mula pour into the direction of alternative asset, okay, macam Bitcoin ni, okay. So it drives the demand lah basically, okay. It drives the demand. Okay, and then I think adalah a few others macam PayPal pun dah enable Bitcoin sebagai method of payment. Okay. So ini semua aspek-aspek yang memberi boost lah kepada the recent hype kepada cryptocurrency ni. Okay, the last time I think yang the first rally tak silap tahun 2017 masa tu Bitcoin naik for the first time sampai 20,000. Okay, and then jatuh balik. Lemau-lemau sekejap, okay, lepas tu sekarang barulah dia mula naik balik, okay. Alright. Okay, so let's briefly lah kita cerita sikit apa sebenarnya cryptocurrency ni for those yang mungkin tak ada idea langsung macam mana cryptocurrency ni berfungsi, okay, apa basis legit ke tidak mata wang digital ni. Okay, kita akan tengok serba sedikit pada malam ini. So kalau sesiapa yang lebih expert pun kalau nak menyumbang kepada discussion boleh je dalam ruangan komen kita. Okay. Alright. So first and foremost, bila kita mula bercerita mengenai kripto, okay, akan adalah jumpa terms yang alien sedikit lah kalau baru first time nak tahu. Okay. Bitcoin tu itself, okay, apakah itu blockchain, okay, benda mining ni pula, okay, semua ni adalah orang aspek-aspek dalam memberikan kewujudan kepada digital currency to itself, okay. So Bitcoin is actually the first digital currency yang dikeluarkan. So Bitcoin ni the pencipta asalnya diberi nama Satoshi Nakamoto, tapi sebenarnya okay, Satoshi Nakamoto ni bukanlah seorang individu. Dia sebenarnya adalah satu macam pseudonym. Tak sure lagi sama ada ini seorang, okay, ataupun a group of people. Okay. Dan Bitcoin ni mula diperkenalkan pada tahun 2009. Okay, waktu tu one of the reasons lah kenapa wujudnya the interest untuk mengeluarkan satu alternatif payment ataupun satu alternatif currency ni, okay, adalah disebabkan the results ataupun the effect of 2008 subprime crisis di USA. Okay, waktu itu apa yang berlaku? Okay, banyak bank sebenarnya collapse. Okay, even the big one like Lehman Brothers tu pun collapse. Okay, dan duit-duit depositors yang dalam bank tu pun hilang sebenarnya, disebabkan bank-bank tersebut telah bersifat tamak. Dia menggunakan duit depositors untuk beli apa junk bond. Okay, yang kita ni kau nak cerita balik kenapa apa krisis 2008 tu, ada satu session lain lah dalam pusat cicat kita sebelum ni. Okay, so bila bank collapse, okay, duit depositors hilang, so ini menyebabkan orang kata orang marah lah. And then government pula instead of orang kata apa menyalurkan duit tu kepada orang, dia orang gunakan taxpayers money untuk revive ataupun untuk bail out those banks. Okay, the funny thing is, walaupun dia bail out the banks, tapi the bank tu still cannot return the depositors money, okay, sebab dah gone. Okay, so datanglah orang kata apa, the so-called rebellion lah in a way, di mana Satoshi Nakamoto ni mencipta Bitcoin sebagai satu aset class, okay, satu mata wang yang tidak dikontrol, okay, yang decentralized daripada any regulatory body. Okay, bermaksud digital currency ni takkan apa dipengaruhi ataupun ada kawalan daripada government lah per se. Okay, so inilah asal usul Bitcoin sebenarnya. Okay, right. Ni kalau kita nak bandingkan apa beza Bitcoin punya sistem ataupun macam mana Bitcoin ni berfungsi. Okay, contohlah kalau kita guna duit kan, okay, ataupun kita guna kad untuk buat payment. Okay, all the transactions are being handled by satu data center lah, basically satu sistem. Macam contoh kalau kita guna Visa, okay, all the transactions are being handled by Visa. Okay, dan Visa for example is owning all those data, dan diorang katalah kalau kata nak berlaku fraud, okay, anything can happen because those data are concentrated there, dan they have apa, mereka ni ada full control untuk data tersebut. Okay, so ini kata apa, how the current fiat money ni berfungsi. Okay, so bila datangnya revolution gunakan digital currency ni, okay, first, okay, lepas digital coin tu dikeluarkan, ataupun for the sake of our sharing session tonight, kita gunakan Bitcoin lah, sebab digital coin ni ada banyak tuan-tuan dan puan-puan selain daripada Bitcoin. Tapi Bitcoin ni kiranya yang paling apa, the pioneer, okay, yang paling besar dan paling valuable. Okay, so how the Bitcoin is being used as a method of payment. Okay, basically, first kita kena faham macam mana Bitcoin tu diberikan nilai lah. Okay, basically it's all about the value yang kita sendiri assign kepada duit tersebut. Sama je macam duit kertas kita sekarang. Kalau dulu kita menggunakan gold standard, di mana kita backup, kita attach nilai emas kepada duit kertas yang kita ada sekarang. Okay, but then I think 1917 kalau tak silap, one president USA, President Nixon, okay, Nixon telah detachkan, dia asingkan backing value of gold tu, okay, daripada nilai wang kertas. So sekarang ni apa yang kita rasa duit RM10 kita mampu beli tu hanyalah basically apa yang kita rasa dia value dia adalah RM10 tersebut. Okay, ia hanyalah kita punya perception, okay, dan tak cerita lagi lah kalau kata apa bahagian printing money and so on yang menyebabkan turunnya nilai, kata apa, the purchasing power of the money to itself. Okay, the same happen, okay, same thing kita boleh katalah, to simplify the thing, the same thing is happening juga kepada Bitcoin. Okay, kita yang assign kepada dia sesuatu nilai dan kita rasa itulah value dia. Okay, so that's why Bitcoin ni boleh digunakan sebagai kata duit lah. Right, so kalau tadi, okay, kita guna duit tu, everything is being recorded by a centralized system. Okay, tapi untuk Bitcoin ni, okay, macam mana kita nak make sure tidak berlaku sebarang fraud, okay, tidak berlaku sebarang penipuan dalam transaction. Okay, the way dia keep the transaction is being decentralized, okay, akan dicatat oleh multiple systems. Okay, sistem ni kalau dalam bahasa kriptonya dipanggil nodes lah. Okay, dia akan ada a few system, multiple yang di ada dekat seluruh dunia ni akan record the transaction. Okay, so that's why Bitcoin punya transaction ni boleh dikategorikan sebagai secure dan juga legit, sebab ada a lot of people yang checking the transaction. Okay, dan this is the basis of the whole thing, macam mana transaction tu dibuat, iaitu the technology of blockchain. Okay, kita tak boleh cerita mengenai digital currency, okay, tak boleh cerita mengenai Bitcoin kalau tak sebut mengenai blockchain. Okay, right? Okay, macam ni lah kan. Kalau kata orang menggunakan duit, menggunakan Bitcoin untuk buat transaction, okay, the sender ataupun orang yang membayar tu, okay, dia punya transaction tu akan diterjemahkan kepada something yang dipanggil hash lah sebenarnya, okay, yang digit angka panjang-panjang tu, okay, dan receiver pun akan diberikan satu kod juga, okay. So these numbers are being recorded dalam apa yang dipanggil sebagai blockchain tu. Blockchain ni saya akan cerita sekejap lagi, okay. Alright, inilah dia, dia akan simpan dalam ledger. Kalau term accountingnya ledger lah kan. So ledger ni yang kita panggil sebagai blockchain, right? So blockchain so basically adalah method of storing data, okay, adalah cara untuk simpan data sebenarnya, okay, the alternative kepada usual ataupun normal database. Kalau database biasa, okay, kita normally mungkin simpan dalam table, dalam bentuk table, dalam bentuk sheet, okay, spreadsheet, okay, dan those data kept ataupun disimpan dalam data center yang besar, okay. But Bitcoin, okay, menggunakan teknologi blockchain untuk simpan data, okay. Alright. So, apa yang tadi kita cerita yang sebagai nombor pelik-pelik yang panjang-panjang tu adalah hash lah. Yang ni, yang term yang dibulatkan tu hash. Okay. So, bila berlakunya satu transaction, okay, diorang akan record the transaction dalam bentuk apa yang dipanggil sebagai blocks. Diorang akan record and then dia akan attach this block kepada any existing blocks yang dah ada. Okay. So, tapi untuk make sure the legitimacy of the information yang kita nak attach tu, okay, dia akan buat matching tau. Okay, macam yang hash dekat blok baru, okay, kena match dengan hash blok lama. Okay, tengok tak yang arrow yang bulat hijau dengan hijau tu, okay, dekat blok hijau first tu, okay, ada hash untuk ni lah, okay, untuk the block itself, okay, 1Z8F, okay. And then bila berlakunya another transaction, okay, ada new transaction, so transaction tu recorded into another block, okay. So this new block, okay, kalau kita nak attachkan dia kepada record sebelum ni, okay, dia kena make sure hash yang previous block tu kena ada matching, okay, barulah dia boleh attach. Inilah function dia untuk mengelakkan daripada berlakunya fraud tu, okay, sebab kalau tak match, okay, ada je orang boleh cuba untuk create false transaction, okay, tapi dia kena guess, dia kena teka hash blok yang sebelum ni, barulah boleh dibuat fraud. Okay, dan this is very hard to do, sebab ingat tak balik yang saya cakap awal tadi tu, okay, transaction ataupun ledger blockchain tadi dikawal ataupun disimpan oleh multiple nodes, okay, multiple system across the world, okay. So dia nak kena make sure all the other nodes, okay, all the other system tu dia berjaya teka juga, barulah dia boleh tipu. Okay, so that's why kenapa blockchain ni sangatlah secure. Okay, alright. And then the cycle repeats lah. Every time ada new new information yang dia nak store dalam block, dia akan repeat the same process. Alright. Okay. I think a bit macam heavy sikit lah, tapi boleh follow so far. Okay, ni yang saya masukkan tadi. Kalau katalah ada nak berlaku fraud tu kan, katalah dia nak buat tipu, nak curi duit transaction Bitcoin ke apa, okay, dia cuba tukar hash tu, okay, tapi bila nak attach dengan hash yang lain, okay, dah tak recognize dah, sebab yang block yang baru ni akan diassign juga previous block punya hash. Okay, bila tak matching macam ni, okay, reject. Okay, dan benda ni akan di-verify for the keseluruhan oleh nodes, macam ni, new block, okay, dia kena semua orang ni yang bertindak sebagai yang nodes different nodes ni, okay, akan check. So kalau semuanya dapat sama, okay, empat-empat ni dapat hash yang sama, okay, barulah okay, ngam, kita boleh add this new block dalam kita punya data, okay. So basically inilah macam mana kita punya digital currency berfungsi. Okay, sebab those transaction nak kena recorded and verified. Okay, dan kalau duit yang biasa, okay, dia akan verified melalui katalah data center tu. Okay, yang ini decentralized, okay, verified by all those people yang ada dalam Bitcoin punya network. Alright. Okay. Okay, alamak, nak patah balik macam mana? Okay, so basically inilah cara blockchain ni berfungsi. Okay, dan sebenarnya okay, blockchain ni tak semestinya hanya digunakan untuk buat untuk record transaction digital currency ni. Okay, banyak lagi function yang lain, tapi for the purpose of nak record transaction ni, this is the most famous usage lah. Alright. Okay. Dan ada jugalah term-term mining ni, okay, macam mana sebenarnya Bitcoin ni dihasilkan, process of creating new coin. Kalau you all ada baca mengenai came across the news ataupun artikel mengenai Bitcoin ni, mesti ada jumpa term mining, betul ke tidak? Okay. So mining ni basically adalah proses untuk membuat new coin. Okay. So okay, kalau mungkin tak tahulah pernah jumpa ke tak the real miner, tapi saya ada kawan lah yang kawan kepada kawan juga ni. Yang kerjanya sebagai Bitcoin consultant, okay? Digital currency consultant. Okay. So nak buat ataupun nak hasilkan coin ni, okay, the miners, okay, the so called miners ni, dia panggil sebagai miners lah. Diorang ni kena the computer need to solve a mathematical puzzle lah. Okay. Dan nak solvekan mathematical puzzle ni sangatlah CPU consuming, dia sangat memakan graphic power. Okay, so dia tak semudah itu untuk kita buat coin tu. And then bila berlakunya new transaction, okay, those miners, okay, akan berlumba-lumba lah tengok siapa yang dapat selesaikan that puzzle dulu. Okay. And then bila berjaya dapat selesaikan, okay, barulah dia boleh masukkan data transaction tadi dalam satu blok baru. Okay, bila blok tu dah verified by everyone, barulah dia orang dapat bonus dalam bentuk Bitcoin. Okay, dia orang dapat reward sebagai Bitcoin. So that's why, okay, itu ada masuk berita kot, ada mining rig, mining rigs dekat CC lah kot, kena tangkap sebab curi kabel TNB. Okay. Sebab the cost, okay, the whole process nak buat mining ni sebenarnya sangatlah, okay, sangatlah resources intensive. Nak kena ada rig yang nak kena ada komputer berkuasa tinggi, okay, nak kena ada electrical supply yang tinggi. Yalah, tengoklah contoh macam ni kan, gambar ni kan, okay. Tak semudah itulah kalau kata kita nak jadi kaya dengan jadi miners, okay. Dulu-dulu awal-awal, yalah, dia kata buat mining tak ramai lagi, bolehlah dapat a lot of bitcoins, okay, but now disebabkan makin lama makin ramai miners, okay, the rewards tu makin lama makin berkurangan, okay, tak semua orang lah boleh jadi miners these days, okay. Ready Player One, TNB rugi 600,000. Kesian TNB, patutlah kalau tengok stocks TNB to itself, jatuh tak harga TNB sekarang, okay, sebabkan ada miners yang curi dia orang punya electricity. Alah, kesian TNB, okay. Alright, so ni adalah basically the whole thing ataupun the concepts behind the digital currency tu, okay. So far so good tak tuan-tuan dan puan-puan? Okay, dapat tak some kind of picture macam mana digital currency ni berfungsi, macam mana Bitcoin ni berfungsi, okay. So basically kalau orang yang ada Bitcoin ni, okay, dia boleh withdraw dan masuk dalam wallet lah, okay, digital wallet, okay, dan wallet tu lah yang akan boleh digunakan untuk buat payment kepada mana-mana platform yang terima Bitcoin as a method of payment, okay. So kalau tak ada soalan, I think kita akan break terlebih dahulu sekejap, okay, ada commercial break, okay, so lepas ni kita akan sambung lagi, okay, mengenai status Bitcoin sebagai alat pelaburan, adakah ia patut syariah, okay, macam mana nak beli, okay. Alright, see you guys sekejap lagi. Okay, ada soalan nampaknya dekat ruangan komen. Okay, daripada Puan Afida. Mining ni kena solve the math consisting of previous transaction, okay, which is why proses dia makin susah with time. Ingat-ingat lupa pasal main. Okay, ya betul, dia kena solve a mathematical puzzle ataupun mathematical questions lah untuk dapatkan the guess, okay. Nak kena guess apakah hashing previous block tu. So that's why tapi bukan dia punya proses tu jadi makin susah tu bukan disebabkan makin lama makin susah. Okay, dia akan coding yang dibuat oleh Satoshi Nakamoto ke apa nama tadi. Okay, coding dia, okay, dia akan detect berapa ramai, okay, miners yang ada, okay, dan masa yang diperlukan untuk solve each questions tu. Okay, so kalau makin ramai miners, okay, yang by logic makin ramai miners makin akan jadi makin cepat lah, okay, puzzle tu dapat solve. So transaction tu makin cepat direkod, okay. Tapi the way dia nak control production of Bitcoin ni, okay, setiap kali block, ada satu block tu dihasilkan dengan benchmark dia bawah 10 minit, okay, 10 minit ni actually memang dia punya ni benchmark, okay. Kalau blok yang baru tu dihasilkan dah mula dihasilkan lebih cepat daripada benchmark 10 minit tu, okay, dia punya coding tu akan adjust automatically, okay, dan dia akan bagi puzzle yang lagi susah untuk komputer solvekan. So that's why lah Bitcoin punya supply and demand tu dikontrol melalui mining, scaling difficulty mining tu itself, okay. Alright. Soalan daripada Dr. Akmal. Okay, kalau tak ada orang mining, means tak ada blockchain. Okay, means tak ada tempat nak store transaction dan tak boleh buat transaction dah ke? Okay, so ni basically risiko lah. Okay, risiko kepada teknologi ni. Okay, which is logic je. Betul lah. Sebab the system ataupun the whole Bitcoin network ni adalah a group of people. Bukanlah dia ada centralized organisation yang buat benda ni. Okay. Bitcoin network ni boleh je kejap ada 10 orang, boleh kejap ada 20 orang, boleh kejap tinggal 5 orang, okay. So ada that legit concern, okay. But then the way we are seeing how the whole thing, the whole Bitcoin punya technology ni develops these days, okay, kalau kita tengok data sikit, okay, actually dah mula banyak big players, okay, yang ada huge money yang actually buat mining pool dia orang sendiri, okay. Kalau sebelum ni miners yang bilis-bilis, okay, yang mungkin sewa satu CCM satu shop lot saja, okay. But then dah mula ada kemunculan, okay, big players yang actually ada the whole whole factory untuk jadikan sebagai miners, which is to me, okay, tak tahulah how is it going to be in the future, tapi kalau dah mula ada big players yang yang mula enter this market dan monopoli, okay, all the mining punya tools, mining punya portion ni, okay, dia dah jadi kembali kepada macam data center yang asal tadi tu, yang centralized tadi tu kan. So kalaulah kata ada this one guy yang control 51% of the network, okay, of the Bitcoin, okay, dan dia ni, okay, kalau you all Google sikit bolehlah tengok terms attack of 51%. Yang ini adalah kerisauan orang yang ada Bitcoin, okay, sebab for those yang ada Bitcoin ataupun ada holding sebanyak 51% ni, dia boleh buat keputusan untuk ubah the blockchain. Okay, sebab ingat tak tadi, okay, kalau kata ada new block yang dicipta kan, dan new yang nodes yang lain, okay, yang controls yang lain tu kena bersetuju bahawa node baru ni kita dah verify betul, okay, barulah kita masuk dalam blockchain sebagai transaction recorded, okay. Tapi kalau ada one guy, okay, atau one particular party yang hold 51% of the floating Bitcoin ni, okay, dia boleh ada majority lah untuk ubah the recorded transaction, okay. But as it is now, okay, we don't really have to worry about that sebab tengoklah, okay, satu harga Bitcoin sekarang berapa? 50,000, okay. Maksud orang yang beli Bitcoin, ada orang lain yang buat miners. Ya, betul. Okey, Pak Nila, betul. Okey, ada yang memang dapat Bitcoin secara mining. Okey, ada yang beli Bitcoin dalam exchange. Bitcoin ni kita boleh beli dekat exchange. Okay, lepas ni kita akan cerita sedikit lah. Okey, yang kembali kepada 51% attack tadi tu. Okey, mana tadi? For those, okay, kalau adalah betul orang yang kononnya nak manipulate data dalam blockchain ni, okay, dia kena own at least 51%, 51% daripada Bitcoin yang available dekat muka bumi ni. Okay, which is kalau kita buat calculation sikit, Bitcoin punya coding, okay, hanya limitkan circulation of 21 juta unit Bitcoin sahaja. Okay, max 21 juta, 21 million. Okay, dan as it is now, data yang saya baru tengok tadi itulah, Bitcoin yang dah available dekat muka bumi ni dah sampai 18.5 juta. Okay. So, kalau katalah dia nak jadi 51% of the owner, okay, 51% owner of the Bitcoin, cuba kita kira sikit kan. Okay, 21 juta lah for example. Kalikan dengan 50 ribu, $50,000. Agak-agak berapa tu 21 juta, ada 60. 105 trilion sebenarnya. 105 trilion. Okay. Dan kalau dia nak ada 51%, kita bagi 2 lah. So, nak kena ada lebih kurang 500 bilion USD. Okay. So, we don't really think, okay, adalah pihak yang, kata apa, individuals yang ada that kind of money lah untuk nak hijack the whole thing, the whole system tu. Okay. So, in a way, dia agak secure daripada aspek tu lah. Okay. Alright. So, itu kata apa in terms of risiko-risiko mengenai Bitcoin. Okay. Alright. So, crypto as investment. Okay. Of course, kita nak kena tengok selaku orang Islam. Okay. Boleh ke tidak kita nak beli kripto ni? Adakah ia patuh syariah? Alright. So, kita dah dapat, orang kata apa, pengesahan daripada Suruhanjaya Security. Okay. Di mana... Okay, you all boleh rujuk sendirilah website SC ni, okay, mengenai digital, mana dia tulis aset digital, okay, mata wang digital dan token digital. Okay, dia adalah di apa? Adakah aset digital boleh diiktiraf sebagai mal, okay, menurut perspektif syariah? Adakah aset digital diklasifikasikan sebagai mata wang atau urus? Okay, dan bagaimanakah cara untuk menentukan status syariah bagi token digital? Okay. So, malam ni kita tak adalah nak berdebat, nak discuss the point apa, macam mana sebenarnya kata apa, mata wang digital ni boleh jadi halal, okay, tapi kita sebagai kata apa, rakyat marhain ni, okay, kita bolehlah menurut apa yang pihak berkuasa telah tentukan, okay, dan kalau kita baca apa yang SC katakan di sini, okay, Majlis Syariah, okay, telah memutuskan bahawa pelaburan dan dagangan aset digital, okay, yang memenuhi syarat-syarat di atas dan didagangkan melalui Digital Asset Exchange yang berdaftar dengan SC adalah dibenarkan. Okay, so ada syarat dia. Okay, yang the rest tu you all boleh baca lah macam mana dia tentukan yang mata wang digital ni adalah patuh syariah. Okay, ada kat belah atas sikit tu. Okay, tapi SC letak syarat, okay, dia hanya halal kalau dia dijual oleh ataupun dia hanya boleh diniagakan dalam Digital Asset Exchange yang dibenarkan oleh, yang dilesenkan oleh SC. Okay. Right. Yes, dah syariah, Dr. Ahmed. Okay, so kita dah ada opportunity untuk jadikan cryptocurrency sebagai salah satu alternative investment. Okay, so kita boleh tengoklah, okay, macam mana, okay, kenaikan Bitcoin. Okay, ni kalau kita tengok chart lah. Okay, kalau kita tengok chart, okay, daripada awal hujung apa, daripada hujung tahun lepas dah berlakunya kenaikan sampailah RM200,000. Okay, ni dalam ringgit, okay. Dan kalau you all tengok, okay, disebabkan nature dia ada harga dan ada volume, so kita boleh applykan ataupun kita boleh aplikasikan kita punya pengetahuan dalam ilmu trading saham kepada Bitcoin ataupun digital currency juga, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, boleh trade. So, kita boleh trade di license exchange yang dibenarkan oleh Security Commission. Okay, right? Kalau yang belajar Wyckoff, cantik kan? Cantik aja. Okay, yang ini contohlah Bitcoin. Okay, so kalau contoh yang lain adalah Ripple, XRP Ripple. Okay, Yang ni kalau dalam ringgit baru RM2. Bitcoin tadi RM200,000. So yang ni murah sikit lah. Tapi walaupun Bitcoin tadi tu RM200,000 untuk satu Bitcoin, tapi kita boleh beli portion dia. Okay, kita boleh beli decimal lah. Kita buat, kalau nak kata kan, kalau kata RM1 ada 50 sen. Yang ni tak tahulah term dia apa. Kalau satu BTC satu Bitcoin. Okay, kalau separuh BTC apa? Okay, coin. Half coin. Gila kot Apa jadi kalau jumlah Bitcoin dekat muka bumi dah sampai max amount 21 juta? Nanti tak ada orang nak buat mining sebab tak dapat reward, tak dapat blockchain. Okay. Yes, kata apa? The latter punya scenario, okay, di mana miners tak dapat reward dalam bentuk Bitcoin lagi kalau kata dah sampai max 21 juta circulation tu, okay. Tapi dengar-dengarnya lah, okay, dia orang actually aware of this situation, aware of this kata apa, benda yang bakal berlaku ni, okay. So apa yang dia orang tengah bincangkan sekarang, okay, dia orang nak buat satu reward system yang lain lah, just untuk maintain the whole thing, okay. Sebab kalau nak menggunakan Bitcoin sebagai mata wang, okay, dalam apa, dalam exchange kita tu, okay, nak jual beli menggunakan Bitcoin, ada transaction fees, okay. Dan transaction fees inilah yang akan diberikan kepada those miners yang membuat transaksi ataupun yang merekodkan blockchain baru itu. Okay, so diorang tengah bincangkan lah macam mana nak make sure the mining plan lah so called masih lagi berterusan walaupun dah tak ada new Bitcoin untuk dikorek lagi. Okay, berapa decimal BTC boleh beli minimum? 8 kalau tak silap 0.0000 tu ada 8 kalau saya tak silap. Tak pernah kira pula belakang dia tu ada berapa. Okay. So tak semestinya kita kena ada 200,000, okay, barulah boleh beli satu Bitcoin. Kita actually boleh. Tu ada Tuan Alfitri Ramli telah bagi tahu RM100 pun dah boleh beli decimal daripada Bitcoin tersebut. Okay. Alright, so kata apa, adalah alternatif kepada stocks, adalah alternatif kepada gold, adalah alternatif kepada property, okay, but bear in mind, okay, as always, kita kena faham the higher the return, okay, the higher the risk, okay, especially kalau kita tengok chart Bitcoin tadi, kalau klik sini dia patah balik tak? Okay, especially Bitcoin ni lah, kalau baru nak masuk, kalau saya gayat lah kalau baru nak masuk sekarang memang tak apalah kot, dah hujung-hujung hangat atas tu, okay. But kita kena apa, see how it goes, okay, kalau kata belum masuk lah, okay, tengok macam mana dia develop dekat peak ni, okay. Kalau kata later on baru nak beli, okay, sebab benda-benda yang dekat atas ni the first impression yang kita kena ada sebagai traders ke, sebagai investors ke, okay, it should be, we should be looking at from the point of view yang dah mahal. So trade ataupun trade cautiously, okay, trade dan tread the water cautiously, right? Okay, so tapi kata apa, dia punya supply and demand, okay, kalau stocks, okay, dia akan bergantung kepada floating shares lah. Kalau banyak mana yang diisukan kepada market, itulah yang kita akan menentukan supply and demand. Okay, Bitcoin pun still sama, governed by those supply and demand concept. Cumanya instead of bergantung kepada floating shares tadi tu, okay, dia akan tengok berapa reserve yang ada dekat exchange, okay, reserve yang ada dekat platform. So kalau reserve dekat exchange, dekat trading platform tu berkurang, okay, bermaksud demand tinggi, okay, so ada potensial untuk harga Bitcoin makin naik. Okay, dan saya dengar ada tempat yang kita boleh tengok untuk check exchange punya reserve ni. Okay, tapi saya tak jumpa. Dan nanti saya cuba korek-korek lagi kat mana nak dapatkan info tu. Okay. Macam mana kata orang bahawa kripto ni sangat senang untuk money laundering? Okay, is there possibility for the crypto to be demolished? Okay, macam kalau nak demolish crypto, okay, the whole system yang buat blockchain ni kena dihapuskan. Okay, dan dia tak mudah sebab sistem the network Bitcoin punya network ni, ingat dia decentralized. Okey, saya boleh ada satu mining rig dekat sini. Okey, selagi saya punya rig dekat sini tak dihapuskan, selagi itulah Bitcoin ni boleh wujud. Okey, dan kalau miners makin berkurangan, Bitcoin punya coding tu akan adjust accordingly untuk control the rate of Bitcoin punya production. Dia adalah dia punya algoritma yang bijak pandai tu lah. Ni kalau orang programmer suka lah benda-benda macam ni. So in a way, kalau betul nak hapuskan kripto ni, diorang kena track down every single mining equipment yang ada dekat muka bumi ni. So it's not easy feat lah. Dan kalau kata nak buat money laundering pun, dia nak kena modify the information yang dah disimpan dalam blocks tadi tu. Dan kena ingat, nak modify blocks tu tadi tu, dia kena agree. Apa-apa juga yang dimodify tu kena verified by the whole Bitcoin network tu, barulah boleh dimasukkan dalam transaction record. So pun sama, tak mudah unless dia ada 51% holding tadi tu. Tesla baru invest 1.6 billion USD Bitcoin. Ya, betul. Dia dah kata apa, this is one of the factor yang spark the Bitcoin punya hype. Bila mana big ataupun the giants, Tesla is now a giant dekat dalam Wall Street, mula invest dalam Bitcoin. So ini menyebabkan orang kata apa, Tesla tu jerung lah. So kita yang bilis-bilis ni pun mulalah ikut, jom beli Bitcoin sama-sama. Alright, so ini in terms of kata apa, investment in apa, crypto sebagai investment. So basically is pretty much bolehlah trade it macam stocks, in a way. Kalau kata kita nak trade the thing, ada price, ada volume, boleh buat technical analysis. In terms of fundamental, mungkin tak tahulah nak refer kepada aspek apa fundamental tu. Yang closest one yang kita tahu tadi tu je lah. Berapa banyak Bitcoin in circulation sekarang. Tu yang faktor yang menentukan the demand. Alright. Kena create virus macam COVID untuk attack blockchain. Kreatif betul dah ni. Alright, macam mana nak kira FA untuk BTC ni? Itulah macam saya cakap tadi Tuan Muaz, kita nak tengok daripada aspek apa pun tak sure sangat. Tapi the factor yang mungkin orang tengok Bitcoin ni adalah sebagai hedging tools yang baru, selain daripada gold. So kita boleh take this into consideration, apart from the limited unit yang Bitcoin ni boleh dihasilkan. Alright. Now kita dah tahu dia patuh syariah dan kita tahu dia boleh, kita boleh trade it almost like a stocks in terms of macam mana nak jual beli tu. So macam mana nak beli? So Suruhanjaya Security Malaysia telah melesenkan, telah recognize hanya 3 sahaja digital asset exchange for now. Iaitu yang pertama Luno Malaysia, yang kedua Synergy, Synergy Tech ni. Dan yang ketiga Tokenize. So you all boleh cari these 3 platform dan boleh buka account, bukalah account, kalau account saham, account CDS. Kalau ni account apa nak panggil, account DAX. Ya, kot tak tahu nak panggil account apa. As a whole, BTC ni kira higher risk than stocks lah kan? Yes. Sebab dia adalah alternative asset class. Definitely memang higher risk than stocks, right? At least kalau kata kita nak invest in cryptocurrencies, kita boleh look for coins yang dah established, coin yang dah established. Sebab bila dah established, dah ramai dah ramai yang involved, dah ramai miners, dah ramai orang yang keep the chain, blockchains tu. So dia lebih secure. Tapi sangatlah mudah untuk buat coin baru. Sangat mudah untuk buat coin baru. So kita kena berhati-hatilah, jangan mudah terpengaruh dengan coin scam seperti yang cuba dikeluarkan pada tahun lepas, Harapan Coin contohnya. tak tahu. Gurau. So, Kalau the first step, kalau kata kita nak buat nak invest dalam kripto, okey, kena tengok nilah account yang daripada Luno dan Tokenize ni. Okey, Luno. So kalau kata kita tengok kembali fatwa Majlis Syariah tadi tu, Suruhanjaya Security punya syariah ni, okay, bukan fatwa lah, dia punya nilah, dia punya statement yang diles mata wang yang legal untuk dibeli, okey, hanyalah yang dijual oleh license platform ni, iaitu Bitcoin, Ethereum dan juga Ripple, okey, dan ada baru ni Litecoin, okey, empat lah kalau kata nak beli. Boleh short ke BTC ni, kita tak sure lah boleh short ke tak. Okey, kalau kita faham mekanisme short, okey, kita kena tahu, kena ada kena ada somebody yang boleh bagi kita pinjam the stocks baru kita boleh short. Okay. Tak sure lah macam mana. Mungkin along the way akan ada lah kot mekanisme untuk short BTC ni. Definitely akan ada lah, sebab apa benda je yang orang dalam dunia ni tak cuba buat dekat dalam market. Okay, betul ke tidak? Right? Short haram. Okay, kalau regulated short selling, yes, dibenarkan. Legit lah. Alright. Alright, kembali kepada platform, okay, Luno. Okay, saya tak akan ceritalah exactly macam mana nak jual beli dalam Luno ni. Saya cuma nak tunjuk platform yang ada. Okay, yang first one is Luno. Okay, the second one is Tokenize. Okay, ada webinar ni, okay, 11 Februari. Oh, dah lepas. Alright. Lambatlah kita nak join. Apakah itu? Litecoin. Okay. So, boleh buka account dekat sini. Okay, yang Tokenize ni pun, I think macam ada nampak berita hari tu. Kenanga beli share dia, 19% kot. Share dia own. Okay, dia own 19% of Tokenize. Okay, bukan nak buat short, terfikir tentang perbincangan tentang market efficiency tempoh hari. Ya, betul. Coins apa yang berpotensi untuk naik selain BTC? Okay. Dogecoin. Kau tahu Dogecoin? Dogcoin. Macam nak sebut? Dogecoin ke? Dogcoin ke? Okay, yang kena petik dengan Elon Musk. Okay. Apa lagi yang berpotensi untuk naik selain BTC? Saya pun, to be honest, saya not really involved heavily yet lah dalam cryptocurrency ni lagi. Belum cukup resources, belum cukup masa lagi. Okay, belum explore in deep lah basically. So nak kata saya nak pandangan saya mana Bitcoin lain, mana kripto lain yang lebih yang ada potensi lepas ni, honestly saya tak sure. Okay, saya tak boleh jawab soalan tu. Dogecoin, Dogecoin. Polkadot. Polkadot tu nama coin ke, Tuan Wan Zulfadli? Okay. Okay, Ethereum, next BTC, itulah yang kita boleh beli sekarang, Ethereum, okay, Ripple. So basically kalau sama je, kalau kata kita nak beli tu, kalau for us lah, for yang dah pandai trading ni, okay, one of the best way is basically just enter as after kita buat technical analysis on the price movement. Okay, yang itulah cara paling selamat. Okay, sebab kita tak sure pun apa, we don't really have much the driving factor, okay, selain news mengenai hype coin ni yang untuk drivekan harga dia naik, betul ke tidak? Macam Bitcoin ni naik pun disebabkan hype, ada Tesla masuk, okay, hype disebabkan ada banyak free money stimulus. In terms of kalau nak bezakan dengan stocks, okay, kita boleh buat fundamental analysis, kita boleh tengok potential company tu, okay, dan kalau kita nak tengok potential coin ni, tak sure nak relate kat part mana tu. Okay. Dogecoin, Dogecoin. Okay, itulah. Right. So, think that's pretty much it kot, Alright. So, basically itu sahaja, okay, topik yang saya nak kongsikan pada malam ni. Okay, boleh tutup slide lah, Tom Jad. Okay. Alright. Tengok sikit ada soalan-soalan lain tak, nampak macam tak adalah, semuanya, hampir semuanya saya dah jawab. Okay. Okay, but it's not tak ada kerugiannya untuk kita cuba explore alternative asset class ni. Okay, so sangatlah digalakkan juga, sebab sooner or later, okay, this will be disruption lah in the financial industry. Okay, akan ada, sebab basically teknologi blockchain dan digital currency ni memang mencabar traditional banking lah, sebab the way dia cuba ni macam vigilante lah, the people's money against the capitalism, something like that lah. Okay. Alright, yeah, pretty much based on speculation lah. Okay. Alright guys, thank you very much for listening. Tapi sebelum you all sebelum you all tinggalkan saya, okay, saya nak jemput you all masuk kita punya channel Telegram. Smart Saham sudah ada official channel Telegram. Okay, dia punya address dekat situ t.me/smartsaham.com. Okay, dalam tu kita kongsi banyak berita-berita, kita kongsi banyak ilmu-ilmu saham free. Okay, so boleh jemput masuk. Dan of course, dan kita punya monthly monthly seminar. Okay, kita ada our next class, iaitu Smart Saham Rising Star. Smart Saham Rising Star yang akan diadakan pada 6-7 Mac. Yang ini basically ada revised, upgraded content kalau nak dibandingkan dengan Smart Saham Asas tahun 2020. Dalam Smart Saham Rising Star kali ini kita ada include the basis of technical analysis. So lepas habis kelas ni, InsyaAllah anda telah dilengkapi dengan at least 8 ke 10 setup yang kita boleh gunakan untuk memulakan kita punya trading. Okay. Dan kalau rasa tak cukup dengan ilmu tersebut, kita ada the Majestic Wyckoff Trading Blueprint, okay, yang telah berevolusi daripada mula-mula 6 hari, jadi 7 hari, sekarang jadi 8 hari tuan-tuan dan puan-puan, dan tengah ongoing actually sekarang untuk yang bulan 2 punya batch lah. So kalau you all nak join, nak belajar lebih lanjut lagi mengenai ilmu trading saham, okay, please join us dekat Smart Saham Academy. Okay, boleh register lah kita punya kelas, boleh refer kita punya website SmartSaham.com. Okay, bye. Okay, I think that's all. Thank you very much for listening. Thank you very much for staying with us, Smart Saham Team. Okay, saya harap kita dapatlah sambil-sambil buat duit dekat bursa ke, dekat global punya market ke. Okay, kita sebarkan ilmu dan manfaat kepada orang lain. Okay, benda free boleh sebar-sebarkan. Alright, thank you very much. See you next time. Bye-bye.